Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nurdin. Pemimpin UMNO sewajarnya merasa malu kepada PAS, kata Mudir Madrasah Ar-Rahmaniyah Sik Tuan Guru Haji Saleh Musa. Beliau berkata, ini kerana PAS istiqamah meneruskan perjuangan yang dibawa oleh Rasulullah SAW sedangkan UMNO secara umumnya tidak mahu kepada Islam. Secara perbandingan, beliau mengambil contoh bagaimana UMNO tidak lagi mengadakan konsert hiburan sebagaimana mereka berkuasa di Kedah sebelum ini setelah pentadbiran negeri ini diterajui oleh PAS. Jelasnya, untuk menentukan arah tuju perjuangan PAS dan UMNO, ia seharusnya dilihat dari sumber rujukan yang diambil oleh kedua-duanya. Beliau menambah, perjuangan PAS adalah untuk menegakkan amar makruf dan mencegah kemungkaran dalam usaha meneruskan perjuangan Rasulullah SAW. Justeru, beliau meminta umat Islam memberikan sokongan kepada PAS pada PRU 13 ini. Jelas beliau lagi, perjuangan Islam yang dibawa oleh PAS amat berbeza dengan UMNO yang mahu menyekat perjuangan Islam. Ketua Penerangan PAS Perak, Dr. Ahmad Nuri Al-Amin menempelak kenyataan Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir yang mendakwa Pakatan Rakyat telah meniru tawaran Barisan Nasional tentang pemberian air percuma. Menurutnya, Zamri ternyata berbohong tentang kenyataan itu kerana pemberian air percuma itu telah wujud dalam tawaran Barisan Alternatif Perak pada pilihan raya umum 2008 yang lalu. Katanya, setelah berjaya membentuk kerajaan, Pakatan Rakyat telah merealisasikan janji tersebut seawal Ogos 2008. Jelas beliau, kenyataan Zamri itu jelas menggambarkan Barisan Nasional dalam keadaan sangat terdesak untuk meraih sokongan rakyat. Nuri menjelaskan Zamri harus mengemukakan fakta dan hujah sebelum mengeluarkan kenyataan. Zamri dalam kenyataannya di Akhbar Berita Harian mendakwa Pakatan Rakyat telah meniru tawaran Barisan Nasional dalam pemberian air percuma. Beliau menyatakan perkara itu ketika Majlis Pelancaran Manifesto Barisan Nasional Perak di Padang Rengas. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan dari perspektif sebenar.